Assalamualaikum, selamat pagi. Terapun masuk di jam yang terbaru bersama kami berdua. Saya Syah Muhammad. Saya Mek Zura. Semestinya Gegar Pagi digegarkan oleh Syok. Dengarkan audio lebih berkualiti. Pergi ke App Store dan Play Store. Type saja SYOK. PKP pasal keempat sehingga 12 Mei 2020. Kami pun dah biasa. Bewok. Bukan masuk dalam kereta. Ya, ya Allah gelinya. Pudeng ni. Elok ni kalau rekod ni ada. Mana? Pudeng ni nak buat. Kenapa tak? Mana? Dia elok biar awak komodo. Mek, maunya buka tingkap, Mek. Biar awak boleh melompat tu masuk dalam kereta, eh. Tak boleh zoom, eh. Lambat tu, kepala tu. Gila. Tak boleh, buat kari, Mek. Buat kari.